Ya se tengo yo, ¿qué? Ya tengo yo, ¿eh? Busca, vía. O caca. Gire yo acá, tú. Ya gire yo, chito. Es por caca. Capuña. Capuña, sayang. Tengok je. Okey, tengok je. Tuala betul. Tengok je, okey. Gambar. Ah, sini.
Pegang. Pegang, tali pegang. Siapa nak gimana? Naik. Ah, nanti lagi kita naik, nanti kita naik. Lagi mana laju sangat? Isha lagi mana? Laju eh, mami dah terkejar. Jangan laju-laju, apa lu slow-slow. Ah, cik cakap tu dah. Pas kau pergi mana? Alam, apa cik tak alam? Alam, let's go. Cakaplah. Lagi mana lagi, apa lagi tu?